harian waktu bersamamu.
Sasi lah. Okey, Sasi lah. Umur berapa? Umur berapa? 我今年六年级。 Okey, sekolah sini senang tak? Senang. Senang lah. Lepas ni nak pergi sekolah mana? Saya Kampung Gajah. Oh, Kampung Gajah. Sekolah Nazisha. Okay, macam mana perasaan hari ini jumpa kawan-kawan daripada SK Panggalan? Engkau tiba bagaikan pelangi tak berjaya, namun kau berseri. Tapi cukup menghiburkan hati ini. Tak terasa saat yang berlalu. Bagai pelangi dalam masa maju dan dalam masa memori. Bangsi.